Semalam masa last jumpa dia dah cakap apa-apa tak? Dah ada cuma bagi surat je. Bagi surat. Macam mana Kak Su dalam tu ada orang? Kak Su dalam tu ada orang lagi. Kita telah berjaya menyelamatkan 14 murid-murid daripada dia. 4 guru dapat larikan diri. So, semua sekali, mangsa dianggarkan lebih kurang 24 mangsa. 22 murid-murid dan 2 cikgu dia. Ada budak lagi, budak minta tolong. Lagi masuk. Lagi. Mak masuk? Ha, lagi masuk dalam ni. Lagi masuk dalam ni lah. Tunggu itu tu tak dapat. Tak dapat selamat tak? Ha, tak dapat selamat pasal dia punya gerai tu dah tutup. Semua macam dalam 20 minit, laungan yang minta tolong tu terus. Macam tak adalah. Kat waktu tu tengah tidur ke tengah buat apa? Tengah tidur. Tengah tidur. So macam mana adik terbangun tu? Bunyi gas. Bunyi gas tu bunyi macam mana tu? Bunyi gas dapur ke macam mana? 2200. Bunyi gas lah. Bunyi 2200. Oh, ada bau gas lah. So terjaga sebab bau ke sebab bunyi? Bau bunyi. Okay. So bila adik dia waktu tu dekat tingkat apa? Tingkat 3. Tingkat 3 atas sekali lah. Tu hostel lah. Berapa ramai semua sekali student yang tidur dekat situ waktu tu? Dekat dalam hostel? Semua 36. 36 orang semua ya? Okey, bila adik dengar tu kawan-kawan lain pun ada yang dah bangun lah? Okey, lepas tu apa adik buat? Ini lah, kejut budak-budak semua. Budak-budak tak bangun lagi. Oh, kejut semualah? Kejut ada semua tak lah. Yang cuba kejut tapi tak bangun? Ada. Ada juga lah, dia tak boleh bangun lah. Masa tu tak ada api lagi? Dah ada. Api tu kat mana tu bila ni? Kat depan pintu. Depan pintu. Katil dah terbakar semua. Katil dah terbakar semua. Kat dapur lah. Dia api tu mula dekat mana? Kat depan pintu. Depan pintu, pintu hotel? Belah-belah depannya lah? Belah depan. Okey, api besar lah masa tu? Besar. Okey, bila nampak tu ada letupan ke apa tak? Gas ke meletup? Tak ada kan? Okey, bila kejut kawan-kawan tu semua, apa buat kawan-kawan yang bangun semua buat apa? Bising lah. Macam mana keluar buka. So buka tingkap semua beri asap keluar. Okey. Dapat buka tak pintu depan? Tak boleh. Tak boleh. So adik keluar macam mana? Keluar kat tingkap. Tingkap mana? Tunjuk sikit dia. Dia tak sangat masuk sekolah Tahfiz. Dia kata dengan cara dia masuk Tahfiz, dia boleh tolong mak ayah dia masuk syurga Firdaus katanya. Sejak mana dia buat solat hajat untuk mak ayah, keluarga, biar sehat sehat. Dia kata ibu sehat sehat katanya. Ambil sayang sangat punya bunga raya. Semalam saya jumpa dia, saya bagi dia beli makan semua. Okey, tak ada apa-apa. Dia kata seronok sekolah sini. Dia dah berapa lama sekolah sini Puan? Tak, dulu dah 3 bulan. Dulu dia sekolah Kelantan, saya bawa balik sini. Dia kira baru lagi kat sini. Dia kata memang seronok lah kat sini. Dia kata.
Dia cakap kat sini seronok sebab kawan-kawan dia ke, cikgu dia cara semua. Cikgu dia belajar, cara belajar, cara pentadbiran dia orang semua sini seronok, dia kata. Dia kata sebab Amir belajar sekolah Tahfiz, dia kata sebab Amir nak tolong mak ayah Amir masuk syurga, dia kata. Dia siap bagi saya surat apa semua, dia yang luahkan isi hati pun. Semalam masa last jumpa dia dah cakap apa-apa tak puan? Tak, dia cuma bagi surat je. Bagi surat.